Okay, hai semua. Video kali ini saya nak terangkan tentang Blue Wing International Logistic, BW Logistic. Okay, setiap orang sepatutnya dah ada akaun dia sendiri. Jangan register sendiri, minta staff ataupun kru-kru customer service yang register untuk anda. Kalau tak, anda takkan dapat create group, takkan dapat personal WeChat group. Okay, anda takkan dapat WeChat group tu, anda tak boleh nak buat payment Alipay ke, Pinduoduo ke, WeChat ke, Direct Deal ke, account bank ke, anda tak boleh nak buat payment. Sebab semua payment melalui WeChat group tu. So anda perlu ada WeChat group tu. So jangan register sendiri. Memang boleh register sendiri, tapi anda takkan dapat group tu. So anda takkan dapat manfaat-manfaat lain lah. Okay, so sekarang ni saya nak tunjuk cara apa yang ada dalam ni. Okay, kita boleh log in, masukkan password anda sendiri. Okay, okay, lepas tu log in je. Okay, bila dah masuk kat sini, ada home, about us, tracking. Ini nak track barang daripada warehouse China nak balik ke Malaysia. Ada air freight, sea freight, payment. Okay, account ni, ini ada buy for me ataupun ship for me. Okay, kat sini pun ada buy for me. Nanti saya tunjuk macam mana nak buat buy for me ni. Okay, so kita ada ship for me. Ship for me ni adalah yang macam saya ajar tadi. Bila kita dah setting alamat di account Tabar dan akaun 1688, bila barang dah sampai di warehouse, barang anda akan masuk dekat place order ni. Okay, ha, dekat sini, dekat sini akan ada barang anda. Okay, bila dah sampai kat sini, barulah anda akan masukkan alamat di Malaysia. Okay, ha, ni barulah ni receive address ni adalah alamat anda di Malaysia. Okay, bila anda dah sampai sini, select all, tak pun kalau nak select yang mana nak hantar dulu, nanti lepas tu anda pun letak, boleh letak kat sini number, masuk semua alamat full kat sini, item, lepas tu boleh confirm order. Bila anda dah confirm order, anda tunggu akan sampai satu lagi mesej, akan pergi ke ship order. Kat ship order ni lah baru anda bayar berapa harga shipment tu. Okay, kat sini akan ada tulis. Kalau anda tak faham, anda boleh tanya dalam group WeChat, personal group WeChat tu. Anda ada, setiap orang akan ada group dia sendiri. Anda dan staff Blue Wing sahaja ada dalam tu. Satu customer akan ada satu group. Dia tak akan campur dengan customer lain. So takkan ada konflik dalam tu. Okay, so bila barang dah sampai, warehouse dah tahu unit code anda, terus dia akan masukkan dalam sistem. Kalau tak ada dalam sistem, anda boleh minta update. So kita akan update masuk dalam ni, dan terus boleh buat boleh submit untuk shipment. Okay, ni bila kita masuk, dia akan pergi place order. Bila kita dah submit, dia akan pergi ship order. Ship order ni baru kita bayar. Yang first ni kita masuk alamat dulu. Okay, bayar akan timbang balik, kira balik apa semua, dia akan bagi harga. Okay, lepas bagi harga, okay, bila anda dah dapat harga tu, anda kena top up. Top up dulu kat sini. Okay, masuk berapa ni, guna account bank mana, bank RHB ni. Okay, so anda boleh upload kat sini. Okay, kalau macam ke dah top up, tak ada, boleh tengok kat top up history ni, tengok betul tak dah submit ataupun belum. Kalau tak jadi juga, anda boleh check kat sini. Okay, ataupun anda boleh message je dalam group WeChat. Okay, so yang lain top up ni tak ada. Personal profile ni nak tukar alamat. My price ni, ni mailing address ni adalah alamat di Malaysia. Anda nak tambah berapa banyak alamat pun boleh. Add new. Kalau anda buat dropship, anda boleh send terus ke customer. Anda pakai alamat ni je, add new alamat. So
semua tersimpan kat sini. Bila anda nak place order ni, anda hanya perlu pilih je alamat kat sini. Pilih je alamat mana yang anda dah save dalam sistem. Okay. Untuk buy for me ni, okay. Okay, buy for me ni, kan? Ada buy for me ni. Ni. Buy for me ni ada dua. Item dengan ada URL. Okay. Bila buy for me ni, anda cari je apa-apa. Ni maksudnya anda nak suruh Blue Wing yang pihak warehouse yang order untuk anda. Okay. Anda copy je link dekat atas tu, link website tu. Copy, anda terus paste kat sini. Okay. Tu buy it. Sekejap. Saya ambil barang sebagai contoh. Mahalnya slipper timur semua. Okay, saya buka 1688. Sekejap kan, kita cari link contoh. Alamak, internet seluruh lah. Ini contoh. Dia tidak ada ke? Sekejap lah. Okay, ambil contoh. Contoh seluar ni, anda copy di atas dia ni. Copy di atas ni, anda boleh paste kat sini. Waduh, buka. Cari link lain sekejap. Sekejap ya, saya tengok. Okey, dia akan keluar macam ni. Price berapa, barang apa anda beli. Okay, tambah satu. Lepas tu anda boleh add to cart ni. Okay. Okay. Ni adalah untuk minta Blue International Cegar Warehouse ni belikan untuk anda. Okay. Kalau nak barang ni,
Okey, yang ni ha. Dia akan keluar macam ni. Tuan boleh pilih yang mana nak. Okey. Okey, saya rasa tu saja untuk video ni. Kalau ada apa-apa masalah tentang sistem warehouse ni ke apa ke, boleh tanya dalam grup WeChat direct ataupun boleh check kat sini. Okey, anda boleh check je kat sini. Nanti customer service akan layan anda. Okey, sekian, terima kasih.